Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Rabbana adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna min mukhraj sidqin waj'al lana min ladunka sultanan nasira waj'al al-haqqa wa zahqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Bersyukur kita kepada Allah SWT yang telah memberikan peluang kita untuk berjumpa lagi pada hari ini secara live. Dan semoga Allah SWT memberikan kita kesihatan dan mengampuni dosa kita semua. Amin ya Rabbil Alamin. Baiklah saudara, pada petang ini saya ingin memberikan sedikit kisah menarik dan topik kepada kita semua. Mudah-mudahan ianya akan memberikan manfaat kepada kita dan mudah-mudahan yang akan memberikan kita kesan yang baik ya. Siapa yang menyaksikan, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Tolong berikan kita feedback, sama ada salam ataupun apa-apa komen ya, untuk membantu sesiapa yang menonton kemudian ya. Kisah yang ingin saya berikan ialah kisah di zaman Nabi Musa alaihissalam, yang mana pada zaman Nabi Musa terjadi satu kemarau panjang, yang mana ianya telah memusnahkan tanaman-tanaman, air tidak ada, kekeringan, dan orang hampir mati kerana perkara tersebut. Ya, terima kasih akhi Suzaul Aqra. Ya, Assalamualaikum akhi. Saya kenal akhi dengan tanda yang ada. Ya, Assalamualaikum. Tolong jawab salam untuk membantu orang yang lain. Ya, tolong jawab salam. Di sana tak ada button tak ada button untuk memberikan message. Kalau ada button berikan message, tolong beri message. Oh, mungkin saya belum lagi buat itu ya. Saya nanti kejap boleh buat message ke tidak? Assalamualaikum. Ya, boleh buat message. Belum tahu ya. Tolong akhi boleh buat message kalau boleh. Yalah, baiklah kita sambung. Pada zaman Nabi Musa tersebut, terjadi kemarau yang panjang, merosakkan tanaman, orang banyak yang kelaparan kerana tidak ada air. Ya. Jadi semua orang Nabi Musa sarankan untuk berdoa, beribadat, dan semualah ya yang biasa dibuat. Tetapi malangnya, walaupun sudah berkali-kali berdoa, beribadat, tetapi masih lagi kemarau ya. Kemarau tidak hilang-hilang juga ya. Inilah pada suatu hari mereka meminta Nabi Musa untuk bercakap dengan Allah SWT untuk bertanya kenapa perkara tersebut terjadi. Jadi apabila mereka bertanya tersebut, Nabi Musa pun bersetuju untuk bertanyakan kepada Allah SWT. Dan apabila Nabi Musa bertanya kepada Allah SWT, Allah SWT menjawab terus ya, tanpa orang lain dapat mendengar. Kata Allah SWT, perkara tersebut terjadi disebabkan oleh ada seorang hamba Allah ya, di antara kalangan umat Nabi Musa yang sudah berdosa selama 40 tahun. Tidak pernah bertaubat ya, belum pernah bertaubat selama 40 tahun itu ya. Orang tersebut perlu dikeluarkan daripada kampung itu. Apabila ia keluar, maka barulah hujan akan turun. Ya. Nabi Musa pun kembali kepada kaumnya dan menyatakan perkara tersebut. Lalu apabila mendengar sahaja perkara tersebut ya, terima kasih Cahaya Iman.
Ya, kerana menjawab salam mudah-mudahan ada berkatnya, dan mudah-mudahan Allah SWT akan memberikan kampunan kepada kita semua. Ya, mudah-mudahan orang yang lain akan dapat melihat ya dengan jawapan salam tersebut. Ya, kita balik semula kepada cerita kita. Apabila Nabi Musa bercerita kepada kaumnya, orang lain tidak merespon ya. Dan tidak ada orang yang keluar daripada kawasan tersebut. Mereka tertunggu-tunggu mereka semua dikumpulkan oleh Nabi Musa satu tempat, dan tidak ada orang keluar daripada kampung tersebut ataupun kawasan tersebut. Mungkin Allah SWT menyatakan bahawa di kalangan mereka itu ada seorang yang berdosa. Jadi apabila terima kasih sahabat Suja'ul Aqra menjawab salam, mudah-mudahan orang lain akan dapat melihat kerana apabila kita buat komen, ia akan menaikkan paras kita punya ini, dan orang lain akan nampak kita punya live ini. Jadi insyaAllah ia akan memberikan manfaat. Kemudian apabila tidak ada orang keluar daripada kampung tersebut, adakah Nabi Musa akan bertanya lagi kepada Allah SWT, kenapa tidak ada orang keluar? Ataupun Nabi Musa kenapa bertanya kepada umatnya, adakah siapa-siapa lagi? Saya tidak berani untuk menyatakannya. Tetapi memang ada seorang daripada kalangan umat Nabi Musa itu yang berada di sana, yang merasa dialah apabila Nabi Musa saja bercakap, bila saja Nabi Musa bercakap mengenai perkara itu, dia terasa dialah orangnya. Akulah yang berdosa, dalam hatinya dia berkata-kata, akulah yang telah berdosa selama 40 tahun berbuat maksiat tanpa bertaubat. Tidak tahulah apa yang dosa yang dibuat, apa yang telah dia kerjakan, wallahu alam. Tetapi apabila Nabi Musa menyuruh ia keluar, dia terasa malu malu untuk keluar, terasa bersalah nanti akan dibuat apa oleh Nabi Musa kepadanya. Mungkin akan dihukum, mungkin akan tidak dapat masuk kampung lagi selepas itu. Jadi malu. Apabila ia merasa malu untuk keluar, jadi ia pun menyesal dan berjanji dalam dirinya sendiri kepada Allah SWT untuk tidak akan melakukan lagi dosanya selama-lamanya. Jadi apabila ia sudah berjanji tersebut, maka hujan pun turun. Hujan pun turun, dan orang semua gembira, alhamdulillah. Hujan turun dengan lebat, dan Nabi Musa dalam gembiranya itu ia keheranan lah. Sebagian umatnya juga heran kenapa terjadi perkara tersebut. Lalu Nabi Musa pun bercakap semula dengan Allah SWT, kenapa perkara tersebut terjadi, kenapa hujan turun sedangkan belum ada orang yang keluar. Apabila Nabi Musa bertanya, Allah SWT pun menjawab, perkara tersebut kerana orang yang berdosa itu telah bertaubat dan berjanji tidak akan melakukan lagi perkara yang sama sampai bila-bila. Itulah sebabnya hujan turun tanpa ada yang keluar. Nabi Musa pun gembira mendengar perkara tersebut, dan Allah SWT mengatakan bahawa orang itu telah menjadi kekasihnya. Orang itu telah menjadi kekasihnya kerana telah bertaubat dan berjanji tidak akan lagi melakukan perkara yang sama. Apabila Nabi Musa ingin berjumpa dengan orang tersebut, Allah SWT menolak. Allah SWT menolak untuk memperkenalkan Nabi Musa kepada orang yang baru menjadi kekasihnya itu. Kenapa? Kata Allah, sebab orang tersebut telah berjanji kepada Allah SWT. Jadi apabila
orang tersebut dikenalkan kepada Nabi Musa, mungkin orang itu akan malu kepada Nabi Musa dan mungkin akan terpaksa keluar dari kampung kerana dihina. Jadi orang itu ditutup aibnya oleh Allah SWT dengan dengan taubat itu, ya. Maafkan ya saya. Jadi di sana kita dapat pengajaran, ya. Kita dapat pengajaran bahawa apabila suatu kampung itu ada orang berdosa dan ia bertaubat kepada Allah SWT, maka insya-Allah kampung itu akan mendapat rahmat, ya, akan mendapat rahmat. Mungkin ianya juga berkaitan dengan kejadian sekarang, ya, COVID-19, yang mana kita telah berdoa, kita telah beramal, berdoa dan bertaubat, namun COVID-19 masih ada, ya. Jadi kalau boleh, ya, cerita ini kita sebar-sebarkan, ya, kepada orang. Mudah-mudahan siapa yang mendengar akan merasa dirinya adalah orang yang berdosa itu dan kemudian, ya, bertaubat tanpa perlu kita persalahkan orang, tanpa perlu kita tuding siapa-siapa, tanpa kita aibkan siapa-siapa, ya. Tetapi sebarkan perkara ini untuk mereka sendiri merasa mereka lah yang bersalah, lalu mereka bertaubat kepada Allah SWT dan berjanji tidak akan melakukan lagi perkara tersebut, ya. Apa sajalah kesalahannya ataupun mungkin kita merasa tidak bersalah, mohon kepada Allah SWT agar menunjukkan kepada kita apakah kesalahan diri sendiri kita, ya, tanpa perlu lagi menuding ataupun menunjuk orang lain yang merasa bersalah. Selain itu juga, jika kita bersalah pada orang, banyak, ya, kita doakanlah orang yang kita bersalah itu untuk diampuni dosanya dan diampuni kalau boleh tanpa hisab, ya. Kenapa tanpa hisab? Sebab apabila orang tersebut dimasukkan syurga tanpa hisab, kita insya-Allah tidak akan dituntut lagi di akhirat untuk bertikai dengan orang ini di hadapan Allah SWT, ya. Jadi persoalan kita dengan orang itu insya-Allah akan selesai, ya. Kalau anda tak setuju, saya tidak tahulah, ya. Tapi saya rasa itu yang terbaik lah. Kalau kita ada bersalah dengan orang, kita tidak mampu untuk minta maaf kepadanya. Kenapa, ya? Sebagian ulama pun saya dengar ada bercakap mengenai perkara ini, seperti Allahyarham Ismail Kamus, ya. Katanya nak mampus, ya, minta maaf dengan orang tu, kata dengan orang tu, saya pernah mengumpat kamu, nak mampus, dia kata. Itulah, kalau kita mahu persahabatan kita terjamin, ya, dengan orang yang telah kita mungkin umpat ataupun mungkin ambil apakah, kita, kalau kita tak mampu menyatakan kesalahan kita dan tidak mampu minta maaf, kita doakan kepadanya dimaafkan kesalahannya, ataupun lebih baik lagi dimaafkan hingga ia masuk syurga tanpa hisab, ya. Mudah-mudahan dengan cara itu akan dimaafkan dosa-dosa kita juga, ya. Dan yang lebih utama lagi, ya, orang yang telah meninggal dunia, bayangkan, kalau sekiranya orang yang meninggal dunia telah kita aniaya tetapi kita tak sempat meminta maaf, ya. Bahkan, ya, dosa-dosa yang mungkin susah untuk dilupakan, bagaimana, ya. Jadi kita doakan orang tersebut masuk syurga tanpa hisab, ya. Terutamanya sekali ibu bapa kita, sama ada mereka hidup ataupun telah meninggal dunia, ya. Kalau kita sebut, kadang-kadang, ya, ada satu cerita tu ia merasa berdosa, bagaimana, macam mana aku ni risau, resah, tak berhenti. Akhirnya ia teringat dosanya kepada ibunya. Tetapi apabila ia minta maaf kepada ibunya itu, ya, apa yang berlaku, ibunya sukar untuk memaafkannya, padahal ibunya telah lupa perkara tersebut. Jadi
mujurlah orang itu bersungguh-sungguh memohon keampunan kepada ibunya, dan akhirnya ia diampuni oleh ibunya, dan akhirnya ia pun tidak kehilangan resah tersebut hilang. Bagaimana komen akhi dan ukhti cahaya iman? Apa rasanya cerita ini bermanfaat ataupun tidak? Tolong bagi komen Mudah-mudahan orang yang akhir kemudian lagi akan dapat manfaat. Mudah-mudahan orang lain juga akan dapat melihat live ini. Terima kasih kerana setia menonton. Jadi kita sambung apabila kita doakan ibu bapa kita yang mungkin banyak tersinggung dengan perkataan-perkataan kita, dan mungkin banyak permintaan mereka kita tolak ataupun kita meninggikan suara, ataupun berbagai-bagai lagi mungkin setiap hari, ataupun selalu kita menyinggung perasaan mereka. Kita doakan mereka untuk masuk syurga tanpa hisab. Bahkan doa ini mungkin selari dengan doa Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah kedua ibu bapaku dan ampunilah aku ya Allah, dan ampunilah juga kedua ibu bapaku, dan rahmatilah mereka berdua sebagaimana engkau merahmati mereka ketika aku masih kecil lagi, sebagaimana mereka merahmatiku ataupun memeliharaku ketika aku kecil. Kenapa doa ini saya anggap sebanding dengan doa tadi? Kerana setiap anak kecil, bayangkanlah setiap anak kecil apabila ia melakukan dosa, bukankah kita akan selalu memaafkannya? Apa saja dosa anak kecil tersebut, kita memaafkannya. Maka begitulah harapan kita untuk agar dosa-dosa mereka diampuni, sebagaimana mereka mengampuni kita semasa kita kecil. Bahkan kalau mereka berdosa kepada orang lain, begitu juga. Mohon agar Allah SWT mengampuni orang yang dianiaya mereka, kalau ada sekiranya, akan diampuni juga tanpa hisab. Itulah mungkin maksud doa tersebut, doa Rabbighfirli wa liwalidayya itu warhamhuma kama rabbayani saghira, agar ibu bapa kita diampuni oleh Allah SWT apapun dosanya, sebagaimana mereka memelihara kita, mereka merahmati kita seperti kita masih kecil. Apabila dosa mereka kepada orang lain diampuni oleh Allah seperti anak kecil, itu adalah yang terbaik. Begitu juga dengan siapa-siapalah siapa-siapa yang kita pernah berbuat dosa, agar siapa-siapa yang teraniaya oleh kita itu akan diampuni dosa-dosa mereka. Terima kasih cahaya iman yang menyatakan perkara tersebut. Mudah-mudahan Allah SWT akan mengampuni kita semua, termasuk siapa-siapa yang mendengar dan melihat live ini kemudian, mudah-mudahan akan mendapat manfaat. Jadi apabila semua kita berdoa dan diampuni orang yang kita berdosa, maka bukankah tiada siapa lagi yang berdosa? Begitu juga semua orang Islam. Mari kita sama-sama mendoakan semua orang Islam agar diampuni dosa mereka. Bahkan orang yang mereka aniaya, sekalipun sama ada sengaja ataupun tidak, dimasukkan syurga tanpa hisab, agar semua orang Islam dalam ketika ini tidak lagi berdosa. Diampuni dosa dan diampuni orang yang mereka aniaya, sama ada sengaja ataupun tidak, tanpa hisab. Jadi mudah-mudahan dengan keadaan ini, kalau kita berdoa ramai-ramai, orang yang kita aniaya akan terlindung
akan diampuni oleh Allah SWT sama ada mereka telah meninggal dunia atau tidak, ya. Ya. Jadi mudah-mudahan dengan itu semua orang tidak akan berdosa lagi, dan mudah-mudahan dengan keadaan tanpa dosa itu Allah SWT akan mengangkat COVID-19 ini, ya, dan juga bala-bala yang lain. Ya, itu yang cerita itu apa kesinambungannya dengan apa kaitannya dengan masalah pada hari ini. Mudah-mudahan manfaat. Dan selain itu saya ingin memberikan tips, tips untuk kita pada hari ini mengenai dengan darah tinggi, ya. Darah tinggi, penyakit darah tinggi, ya. Penyakit darah tinggi, ya. Bagaimana cara mengawal darah tinggi, ya. Saya ada keturunan darah tinggi, dan banyak keluarga saya mengidap sakit darah tinggi. Dan mungkin saya pernah diperiksa oleh doktor. Selalunya pada kali pertama akan disabitkan darah tinggi, tetapi apabila saya minta kali kedua oleh doktor tersebut, darah saya turun. Biasanya akan jadi borderline, ya. Jadi saya akan rasa tenanglah, selamat, ya, dengan keadaan tersebut. Tetapi akhir-akhir ini saya rasa keadaan tersebut tinggi sedikit, tetapi saya tidak memeriksanya di doktor, ya. Kenapa? Mungkin saya banyak makan yang masin. Jadi apabila saya makan masin, terutamanya ada gula-gula di sini yang saya tidak bawa, ya. Ini tidak boleh dilihatkan nanti, bahaya, ya. Ada gula-gula yang ada garam. Sebenarnya gula-gula tersebut baik untuk menyegarkan dan menguatkan kita, tetapi apabila kita makan 2-3 biji, ia akan menaikkan. Saya tidak teringat perkara tersebut. Jadi apabila saya makan, saya rasa pening, dan macam-macam lagi lah, ya. Jadi salah satu di antaranya ialah mengawal makan garam. Jangan makan garam. Jadi saya teringat perkara tersebut, dan saya kurangkan makan garam, dan alhamdulillah pada hari ini saya sihat, ya. Kemarin pagi tadi pun saya merasa pening sedikit. Saya tertanya-tanya kenapa. Jadi saya teringat dengan gula-gula ini. Jadi saya berhentikan pada hari ini. Saya tidak makan gula-gula ini. Alhamdulillah, kepala saya boleh diredakan, ya, daripada rasa pening. Kemudian yang kedua, makan cincau, minum air cincau. Cincau dibuat daripada rumput laut, rumpai laut. Jadi ia mungkin kesan, insya-Allah berkesan, kerana ia menyejukkan badan dan melembutkan badan, ya, daripada keadaan tegang. Itu insya-Allah, ya. Cincau kalau kita makan, insya-Allah efeknya terus, ya. Efeknya terus, insya-Allah. Kalau ia dimakan terus, insya-Allah, saya selalu mengamalkan apabila tengkuk saya rasa keras, ya. Saya di borderline sekarang ini, ya. Jadi apabila saya makan, insya-Allah ia akan rasa turun, ya. Kemudian bawa exercise, ya. Dan tentulah bawa bertenang, tenang dengan exercise boleh dibuat serentak, ya. Kalau kita tenang, kata kita tidak boleh exercise, itu salah, ya. Kita exercise dengan tenang boleh, ya. Seperti kita orang angkat berat, ya, ia tidak perlu panik dengan angkat berat tersebut, ya. Ia boleh ataupun berlari dengan perlahan, itu boleh dibuat, ya. Tidak perlu risau dengan exercise. Jadi kemudian selain itu, untuk bertenang juga kita boleh tambahkan ibadat kita dengan mengaji Al-Quran, sembahyang di masjid, kalau boleh pergi ke masjid, ya. Dengan ibadat, insya-Allah akan dapat bertenang. Selain itu juga minum, air zaitun, minum minyak zaitun, ya. Minum minyak zaitun, insya-Allah
minyak zaitun boleh membersihkan darah, ya, membuang toksin, menguatkan badan, ya. Dan banyak lagi penyakit yang boleh disembuhkan oleh minyak zaitun, insya-Allah, ya, seperti kencing manis, kanser, penyakit jantung dan lain-lain, ya. Jadi itu saja, ya, yang saya dapat berikan. Terima kasih kerana menonton, sahabat Sujak Al-Aqra' dan juga Cahaya Iman, ya. Jadi alhamdulillah, jika sekiranya ada siapa-siapa yang ingin minta bantuan kepada saya untuk mendapatkan minyak zaitun, saya boleh membantu, boleh mesej saya ataupun telefon terus pun boleh, ataupun WhatsApp boleh dibuat. Dan itulah saja, ya. Terima kasih semua. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati kita semua, mengampuni dosa kita semua, dan mengampuni dosa siapa-siapa yang kita buat kesalahan kepada mereka. Dan mudah-mudahan Allah SWT memasukkan kita semua, siapa sahaja yang kita nyaya juga, masuk syurga tanpa hisap, terutama keluarga kita, sahabat handai kita, dan lebih utama lagi ialah ibu bapa kita, yang kita sayangi, sama ada telah meninggal dunia atau masih hidup, ya. Sekian saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.